Bismillahirrahmanirrahim Sebelum itu saya akan memperkenalkan diri saya Nama saya Fatih Syairah bin Rasulullah Penumbuh Matrik 07971 Pada bahagian pengenalan ini Saya akan menerangkan secara ringkas Tentang topik yang akan dibentangkan Iaitu berkaitan dengan hukum, wakaf dan ibtidak Dalam bacaan Al-Quran Wakaf dan ibtidak ialah dua aspek penting Dalam bacaan Al-Quran Yang berkaitan dengan tempat berhenti Dan memiliki Bacaan. Memahami hukum ini penting untuk menjaga makna ayat agar jelas dan tidak berubah Ia juga memastikan penyampaian, penyampaian bacaan sesuai dengan maksud asal Oleh itu, hukum ini perlu dikuasai oleh setiap pembaca Al-Quran bagi mengekalkan kekeliruan Seterusnya, kita lihat pengertian wakaf Wakaf bermaksud memutuskan bacaan pada akhir kalimah secara seketika dengan niat untuk menyambung semula bacaan tersebut selepas berhenti. Ia bukan berhenti secara kekal tetapi ia hanya berhenti sementara untuk nak mengambil nafas atau menjelaskan maksud ayat seterusnya kita akan masuk kepada tanda-tanda wakaf. Tanda, -tanda wakaf pertama adalah mim, iaitu di mana cara bacaannya adalah wajib diberhentikan bacaan. Okey, contoh ayat seperti mana yang saya bulatan dalam bulatan merah iaitu contoh ayat Al-An'am ayat 26. Innama yastajibul ladhina yasma'un Okay, kita kena berhenti di situ Seterusnya adalah tanda wakaf yang kedua Iaitu tanda wakaf titik 3 Iaitu cara bacaannya adalah Harus wakaf pada salah satu tempat Contoh ayat dalam surah Al-Baqarah ayat 2 Itu contoh untuk yang pertama Contoh untuk tanda wakaf yang berhenti yang kedua adalah ذلك kita لا ريب فيه ok seterusnya tanda waqaf yang ketiga iaitu qaf ya di mana cara bacaan adalah lebih afdal apabila kita diberhentikan iaitu contoh ayat dalam surah al-an-nisa ayat 36 wa yatubu alaikum yang kita wajib afdal kita berhentikan kita masuk pada tanda waqaf iaitu jim Cara bacaannya adalah boleh diberhentikan bacaan ataupun teruskan bacaan. Contoh ayat dalam surah Al-Luqman ayat 19. Di mana kalau kita nak memberhentikan bacaan bunyinya seperti وَغُدُدْ مِنْ سَوْتِكْ Apabila kita nak meneruskan bacaan bunyinya seperti وَغُدُدْ mensautika okay, inna karol aswati sautul hamir kisterus seterusnya tanda wakaf sotlamyak, iaitu dimana cara bacaan adalah boleh meneruskan bacaan lebih afdol lebih baik, iaitu contoh ayat dalam surah Al-Hadid ayat 1, bunyi seperti Sep Bahalillahi ma fi samawati wal ardi wa al azizul hakim Okay, tanda wakaf seterusnya adalah lam Iaitu dilarang untuk berhenti Okay, contoh ayat seperti Al-lazina tatawaffahumul malaiikatu tayyibina Yaquluna salamun alaikum udhulul jannah ha, kita dilarang berhenti pada peran Tayyibina Yaqulu Nasalam Ok, seterusnya Tanda wakuf Iaitu sin Saktah iaitu berhenti seketika Tanpa bernafas okay, Contoh ayat waqilaman okay, razeki kita kena berhenti tanpa nafas maksudnya kat sini kita tak boleh uh, mengambil nafas baru Bismillahirrahmanirrahim Seterusnya kita akan masuk kepada Pembahagian wakaf Bagi kat sini secara umumnya Wakaf ni terbagi kepada Empat bahagian iaitu yang pertama Adalah wakaf editorari Yang kedua adalah Wakaf intizari Yang ketiga adalah wakaf ikhtibari Dan keempat adalah Wakaf ikhtiari Okeylah wakaf editorial iaitu di mana wakaf editor adalah memutuskan bacaan al-Quran kerana darurat ataupun sesuatu yang menyebabkan pembaca terpaksa aa, memberhentikan bacaan tanpa kehendaknya. Contoh wakaf seperti ini termasuklah sakit ataupun kehabisan nafas aa, ataupun bersin menjawab salam lupa dan sebagainya Okey, hukum wakaf editorial ini adalah harus jika pembaca ingin memulakan bacaan yang kembali maka perlulah dimulakan dengan ibtidak iaitu memulakan bacaan pada awal ayat yang kedua adalah pembagian wakaf termasuk wakaf intizari iaitu di mana wakaf intizari ni adalah aa, memberhentikan bacaan pada kalimah Al-Quran yang melibatkan riwayat kiraat ah yang pelbagai pada wakaf ini pembaca tu memberhentikan bacaannya pada kalimah-kalimah tertentu bagi nak menerangkan khilaf atau periwayat-periwayat kiraat yang lain secara mengulang-ulang bacaan hukum wakaf Uh, intizar ini diharuskan ketika nak mempelajari ilmu kiraat sahaja. Seterusnya pembagian wakaf ketiga adalah wakaf istibar. Wakaf istibar ini adalah memberhentikan bacaan pada kalimah tertentu dengan tujuan uh, untuk nak menjelaskan hukum-hukumnya menjawab pertanyaan yang berkaitan uh, dengan ayat tersebut ataupun nak menerangkan cara untuk wakaf. Situasi ini biasanya aa, berlaku pada proses mengajar Al-Quran oleh guru aa, kepada pelajarnya. Hukum wakaf ini adalah harus aa, jika bertujuan untuk nak mengajar sahaja. Okey, pembagian wakaf yang terakhir adalah wakaf editorial di mana wakaf editorial ini adalah memberhentikan bacaan pada kalimah yang dipilih dan dikehendaki oleh pembaca Al-Quran tersebut. Okay, seterusnya kita akan masuk kepada jenis-jenis wakaf. Wakaf yang pertama adalah wakaf tam. Itu di mana wakaf pada ayat yang telah sempurna maknanya dan tidak mempunyai kaitan dengan ayat selepasnya dari sudut lafaz dan makna. Di sini kita boleh lihat dalam surah Al-Baqarah ayat 5 dan ayat 6. Okey, kita wakaf pada perkataan al muflihu tersebut iaitu pada ayat kelima di mana cara baca ini ialah waqaf pada kalimah al-muflihun dan memulakan bacaan kalimah pada ayat seterusnya. Okey, seterusnya kita akan masuk pada jenis waqaf yang kedua itu waqaf kafiat iaitu di mana waqaf pada ayat yang telah sempurna maknanya tetapi mempunyai kaitan dengan ayat selepasnya dari segi makna bukan lafaz. Okey kalau kita tengok kat sini contoh ayat surah berapa ayat 6 dan 7 iaitu la yu'minun cara bacaannya waqaf pada kalimah ayat la yu'minun dan memulakan bacaan dengan kalimah berikutnya ini sebab kerana ayat yang ke-6 ni dia menjelaskan tentang golongan orang kafir tapi manakala ayat yang ke-7 pula dia menjelaskan tentang penerangan orang-orang kafir Okey, yang ketiga pula jenis waqaf yang ketiga iaitu waqaf hasan iaitu di mana waqaf pada ayat yang telah sempurna maknanya tetapi dia ada kaitan dengan ayat selepasnya dari sudut lafaz dan makna. Dan kat sini kita boleh lihat dalam contoh ayat surah Al-Fatihah ayat kedua. Ayatnya berbunyi Alhamdulillahirabbil alamin dan cara bacaannya waqaf pada pad, pada kalimah lillah dan tidak memulakan bacaan pada kalimah berikutnya kerana waqaf pada bukan rasul ayat iaitu di mana maksud rasul ayat kat sini adalah iaitu kepala ayat jadi cara bacaannya adalah seperti alhamdulillahi rabbil alamin boleh juga kalau kita nak waqaf pada uh, ayat Alhamdulillah Boleh juga wakaf kat situ Tapi seeloknya kita kena meneruskan bacaan yang Empat adalah jenis wakaf kobe Itu di mana wakaf pada ayat yang mengubah makna sebenar Atau yang tidak sempurna maknanya Kerana mempunyai kaitan dengan kalimah selepasnya dari sudut lafaz dan makna okay, Kita tengok kat sini contoh ayat Anisa uh, Anissa ayat 3 Iaitu Uh, as-solah tidak harus wakaf pada perkataan as-solah ini sebab kerana ayat uh, la takrabu ayat sebelumnya itu la takrabu solah kerana mana Allah melarang orang-orang beriman untuk nak mendekati solat sebab apa sebab ayat yang seterusnya iaitu wa antum sukara di mana pada masa itu sekiranya dalam keadaan mabuk jadi kat sini kita boleh tengok uh, dia tak sempurna makna kerana mempunyai kaitan dengan kalimah selepasnya dari sudut lafaz dan makna. Okey, bahagian seterusnya kita akan masuk kepada jenis sipidak iaitu yang pertama iaitu maksud sipidak di mana maksud sipidak ni dia merupakan perlakuan kepada untuk kita nak meneruskan atau untuk kita nak memulakan kembali bacaan setelah wakaf seketika pada kalimah tersebut. Okey, seterusnya kita akan masuk kepada pembahagian sipidak. Seperti mana kita tahu, pembahagian imtidak ada dua iaitu yang pertama, ibtidak hasan iaitu ibtidak yang baik dan yang kedua adalah ibtidak kubih iaitu ibtidak yang buruk Okey, yang pertama iaitu ibtidak asal. Iaitu di mana ibtidak asal ni iaitu memulakan bacaan pada kalimah yang dapat difahami maknanya. Serta tidak bersalahan dengan maksud yang dikenali oleh Allah SWT. Okey, kat sini ibtidak asal hukum bacaannya adalah harus. Okey, yang kedua pula adalah ibtidak kobe. Iaitu ibtidak kobe ni iaitu memulakan bacaan pada kalimah yang tidak menyampaikan maksud sebenar atau mengubah makna yang dikendaki oleh Allah SWT iaitu hukum bacaan ibtidak kobe adalah tidak harus. Okey, seterusnya kita akan masuk pada kepentingan ibtidai iaitu yang pertama adalah memelihara makna ayat di mana kat sini pemelihar ibtidak yang tepat memastikan ayat Al-Quran tu tidak disalah artikan ataupun dipahami secara keliru. Yang kedua meningkatkan kefasihan bacaan iaitu di mana dengan memahami ibtidak pembaca dapat membaca Al-Quran dengan lebih lancar dan sesuai dengan kaedah tajwid yang sedia ada Okey, kepentingan seterusnya adalah menghindari kesalahan tafsir. Itu di mana? kesalahan dalam memilih tempat ibtidak. Eh, Dapat menyebabkan perubahan makna ayat Yang berpotensi menimbulkan pemahaman yang tidak sesuai Dengan ajaran Islam Yang terakhir adalah Menjaga keindahan bacaan Iaitu daripada bacaan yang mengguti Aturan ibtidak terdengar lebih indah Dan harmonis Sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah SAW Seterusnya kita akan masuk pada kepentingan wakaf apabila ada kepentingan ibtida mestilah kita ada kepentingan wakaf. Kepentingan wakaf pertama adalah menjaga makna ayat di mana wakaf ni dapat membantu pembaca untuk nak berhenti di tempat yang tepat agar tidak nak mengubah ataupun merosakkan makna ayat tersebut. Yang kedua adalah dapat meningkatkan kefasihan pembacaan iaitu dengan dengan memahami wakaf pembaca tu dapat membaca al-Quran dengan lebih lancar dan sesuai dengan kaedah tajuk yang sedia ada. Seterusnya yang ketiga adalah menjaga keindahan bacaan iaitu di mana bacaan yang mengikuti aturan wakaf terdengar lebih indah dan harmonis sebagaimana yang dianjurkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu saja perkongsian saya untuk tajuk hukum dan bacaan wakaf wakaf ibtidak. Dekhiam bilah tafriidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum untuk kita menutup tu kiraise ada kata-kata muantar iaitu al-Quran ini membuka menjadi syafaat kepada pembaca. Bagi siapa yang kita membaca al-Quran, kita akan mendapat syafaat pada akhirat. -akhir.